Shasha. Buat kill lah tu. Ambil buff tu, ambil buff, ambil buff. Yes. Yang bergaduh. Hai. Masih miskin ni. Banyak toxic lah. Apa pergi ni pula? Pergi je lah top. Tak tahu nak support siapa ni. Kena cakap tak ada function dia bang. Apalah, apalah, apalah. Sinilah. Aduh. Inilah tu tu. Tu function lah. Your team destroyed a turret. Aku tak tahu nak tolong siapa. Aku lunch lah, lunch macam hidup eh. Boleh lunch. An enemy has been slain. Launch attack. Yep, yep, yep. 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 Need to think, kan? Leh, ah. Resurrecting soon. Quest backup. Launch attack. Your team destroyed the turret. Destroyed. Enemy killing spree. Shut down. Shut down. Tak ada. Launch attack. Request backup. Alah, aku duit tak ada. Our turret has been destroyed. Tu lah, dia boleh agak. Enemy has been slain. Ally has
hari ini bersurah. Buff mana ada? Bagi lah lancer. Aduh, pening. Baru dua item. Aku tak pancik lah. Go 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 go. Sini lah. Alright. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Hey, ini satu. Go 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 go. Oh, isa. MM tak sakit, semua tak sakit. Menyesal jadi tank. Our turret has been destroyed soon. 32 25 jauh. Ni okey tapi tak ada backup banyak. Ni dah masalah ni. Get tap belakang masih baik. Pasal tu pasal tadi lancer sini lah lancer. Ah, kau buat apa ke sana? Sinilah. Lenshi. Lenshi lah mana? Ya Allah. Buku ke atas. Support 7 kan tank MVP kan.
Apa? Ini dua lalu. Baik, kita balik. Tolonglah, tolong. Semua orang tak hidup pun. Go je. San boleh settle ni. Sikit je nyawa dia. Attack eh. Ah, Allah. Baik. Apa yang patut dibuat? Dapat fake bagus. Apa lagi? Jangan buat-buat. Go je. Baik. Tak. Ambil tank. Ambil lot. Tapi boleh push kot. Push. MM gimana? So boleh push kot tadi. Baik, elak, tunggu lot. Ke aku tunggu sini. Aku boleh stand by. Aku tak ada flick. Your team destroyed a turret. Alah, tak ada flick lah, sayang. Sakit tu. Dia nak guna apa-apa dia punya tu. Alasan buat apa kat sana. Initiate retreat.
ini ya. Baik. Go. Baik ah. Epic comeback. Tahu. Oosh.